Hai murid-murid, hari ini kita akan buat perbincangan tentang latihan pemfaktoran. Seperti apa yang kita belajar hari itu, kita dah tahu pemfaktoran sebenarnya adalah proses songsang bagi kembangan. Dan terdapat tiga kaedah untuk nak selesaikan proses pemfaktoran ini. Okey, kaedah pertama adalah faktor sepunya, kedua adalah rumus kuasa dua dan ketiga adalah dalap silang iaitu kita panggil kaedah cuba-cuba. Masih ingat tak? Kalau siapa yang dah lupa, boleh rujuk balik video yang cikgu rakam hari itu. So, hari ini kita hanya fokus dalam latihan sembilan. Okay, kita akan bincanglah latihan yang ada. Okay. So, kita tengok dulu soalan yang pertama. 6UV tolak 3V. So, jangan takut dengan soalan macam ni. Kita hanya kalau tu nampak saja pattern macam ni kita dah tahu dah kita nak cari faktor sepunya. Okey maksudnya kita kena tahulah okey faktor yang terdapat di sebutan depan dan belakang yang mana satu yang mereka ada uh, adalah sama. So contohnya 6uv tolak dengan 3v kita boleh guna kaedah hcf. Lukis satu L kat sini. So kamu boleh tanya kamu sendiri. 6 dan 3, kedua-dua boleh bahagi dengan nombor apa? Kan kita tahu boleh bagi dengan 3, betul tak? So 6 bahagi dengan 3 kita dapat 2. Dan jangan lupa U dan V tu kita kena salin balik. Sebab 6UV kalau kita bagi dengan 3 memang dapat 2UV. So tolak saya salin balik 3 bahagi 3 so saya dapat 1 so ada v lagi so 3v bahagi 3 kita dapat v. So belum habis lagi kan sebab depan kat sebutan depan ada v, belakang ada v juga. So sebenarnya saya boleh keluarkan v lagi. Saya kedua-dua sebutan boleh bahagi dengan v. So lepas saya bahagi dengan v saya hanya tinggal 2 u tolak dengan ha jangan ingat v tu bila keluar tu tak kosong. Bukan maksud kat sini V kalau bagi dengan V. V bagi dengan V. Memang benda yang sama tu atas dan bawah sama. Kita akan dapat satu. Okay, itulah jawapan kita. So bila kita tulis jawapan tu 3V. Okay, yang baki tu kita kena letak kurungan. Darab dengan 2U tolak 1. Okay. Ingat na, bila kita tulis V dengan U tu tulis baik-baik. Yang V kat bawah sini tajam sikit. Jangan V tulis macam U. Okay? Dan lepas tu, apa yang cikgu nak ingatkan bila kita buat macam ni. Maksudnya, sini kita ada tiga faktor tau. Okay? Tiga tu salah satu faktor untuk 6UV tolak 3V. Tiga adalah satu faktor. U juga adalah salah satu faktor. Dan satu lagi faktor adalah 2 U tolak satu. Okay, so kita ada kita dah pecahkan dia kepada tiga bahagian. Nampak tak? So sekarang kita teruskan dengan soalan kedua. Sama juga kita salin soalan. Okay, tambah dengan dua x kuasa dua. Kalau untuk pelajar yang cepat lah sebenarnya dia boleh terus tahu dah jawapan, boleh keluar jawapan dah. Okay juga. Okay, kalau tak kita tulis macam ni. Lepas tu kita buat step by step. So, step pertama, 4 dan 2. kedua dua-dua number ni boleh bagi dengan nombor apa? Kita tahu boleh bagi dengan 2, betul tak? Kalau 4 bagi 2, kita dapat 2. XY, saya salin balik. Tambah dengan, okay, 2 bagi 2 memang dapat 1. Okay, 1X kuasa 2, tak perlulah tulis 1. So, lepas tu, kita akan terus bahagi lagi. Sebab kat depan ada 1X, kat belakang tu ada X kuasa 2. So maksudnya kedua-dua sebutan ini kita dapat okay, keluarkan satu X. Okay? Kita tak boleh keluarkan uh, X kuasa dua. Sebab sebutan kat depan tu hanya ada satu X saja. Dia tak cukup. So hanya, apa yang kita boleh keluarkan hanya X saja. Okay? Faktor sepunya hanya X saja. So bila dua XY bahagi dengan X, kita dapat dua Y. Dan yang belakang X kuasa dua bahagi dengan X, kita dapat satu X saja. Itulah jawapan kita. 2 darab X darab dengan 2Y tambah X. Okey, itulah jawapan kita. Senang saja kan? So, kita teruskan dengan soalan ketiga. So, sama juga. Okey, kalau dah cepat sebenarnya boleh terus dapat jawapan. Ya. Eh? Okey, tolak 14 PQ. Kalau tak, kita buat satu demi satu. Lapan dan empat belas, kedua-dua memang boleh bagi dengan dua. Betul tak? So, lapan bagi dua, saya dapat empat P kuasa dua. Tolak dengan empat belas bagi dua, kita dapat tujuh P dengan Q. Okey. Lepas tu, kita teruskan. Okey, sebab sini ada P kuasa dua, sini ada P. Maksudnya, kedua-dua sebutan mereka ada faktor sepunya P. Jadi 4P kuasa 2 bahagi dengan P, kita ada baki 4P lagi. So tolak dengan 7P. Tadi kita dah keluarkan dah, dah bahagi dah. So dah tak ada dah lah. Okay. P bahagi P dapat 1. Dah mansurkan dah. So dapat Q kat sini. So jawapan kita adalah 2P darab dengan 4P tolak 7Q. Ingatlah, mesti tulis kurungan. Sebab 4P tolak Q tu, dia adalah the whole thing. Satu benda. Dia bukan asing tau. So, jadi, kita tak boleh asingkan 4P dengan 7Q tu. Okey, kena letak satu kurungan. Okey, let's buat. Kita boleh buat soalan keempat. Sama juga, kalau bagi pelajar cepat sebenarnya dia dah nampak dah pattern ini memang adalah kita kena guna rumus kuasa dua. Tapi sebelum kita buat rumus kuasa 3 uh, kuasa 2 Sebenarnya nampak tak ada 4 dan 4, 16. Uh, sebenarnya mereka ada faktor sepunya juga. So sebenarnya kita boleh buat dulu faktor sepunya. Okay. So kita boleh keluarkan 4. Boleh bagi 4 lah. So 4 Y kuasa 2 bagi 4 memang kita dapat Y kuasa 2. Lepas tu tolak saling balik. 16 bagi 4 kita dapat 4. Okay dah tak ada dah. Okey, faktor sepunya dah. Data tak ada dah. So, kalau dah tak ada, kita boleh terus tulis. 4 kurungan Y kuasa 2 tolak 4. Okey. Walaupun HCF kita, faktor sepunya, kita dah tak ada dah. Tapi, kalau kamu observe kat sini, kamu tengok kat sini. Sebenarnya ada lagi kan? Kita boleh pecahkan Y kuasa 2 tolak, tolak 4 lagi. Sebab kalau kamu tengok dengan teliti, 4y kuasa 2 ini sebenarnya adalah perfect square bagi y betul tak y kuasa 2 dan 4 ini sebenarnya juga adalah perfect square bagi 2 sebab 2 darab 2 kita dapat 4 so kedua-dua yang depan dengan belakang juga adalah perfect square dan kalau tengah kita nampak ada tolak maksudnya kita masih boleh faktorkan dia lagi kita boleh pecahkan dia kepada dua bahagian. Masih ingat tak? So, macam mana? Yang okey, yang depan tu empat saya salin balik. Lah. Tapi yang kat sini, yang dalam kurungan ni, kita boleh pecahkan okay. lagi. Okey, kita boleh dapat apa? Y tambah dua. Y tolak dua. Satu tambah, satu tolak. Masih ingat tak? Yang depan punya Y ni, kita tambah dengan yang belakang. Lepas tu yang depan Y tolak dengan belakang 2. Itulah jawapan kita. Maksudnya dia boleh pecahkan. Dia boleh faktorkan lagi dengan rumus kuasa 2. Okay. Senang saja. So, seterusnya kita tengok soalan kelima. Okay. Cikgu besarkan. Okay. Untuk soalan ni sama jugalah. Okay. Kalau kamu tengok macam ni pattern dia memang kamu dah tahu. Okey sebab hari tu cikgu dah panggil kamu semua nak hafal nak ingat perfect square. Apa itu perfect square? So kalau kamu nampak saja kat tengah sini ada tolak dan kat depan satu tu memang satu juga salah satu perfect square bagi satu kan? Okey. So satu kalau darab satu memang kita dapat satu. So sebenarnya satu juga adalah perfect square bagi satu dan 9 ni adalah perfect square bagi 3. Okey, 3 darab tiga darab 2 ah uh, sorry, 3 darab 3 memang kita akan dapat 9. Okey, maksudnya 3 square lah. Okey, t square. So sebenarnya kita boleh tulis macam ni, 3t kuasa 2. Okey. So kat depan dan belakang juga adalah perfect square bila Dua-dua juga perfect square. Jawapan kita hanya apa? Kita ambil yang depan. Satu. Tambah dengan belakang 3T. Satu tambah 3T. Lepas tu satu tolak 3T. Itulah jawapan kita. Senang saja kan? Yang penting tu sebenarnya kita kena nampak. Okay? <coughs> Pattern untuk perfect square tu. Kalau kamu nampak saja perfect square kat depan dengan belakang, Okay. Kat tengah tu tolak. Mesti tolak ah baru boleh buat cara macam ni. So kita boleh teruslah dapat satu to tambah satu tolak macam tu. Okay. Yang depan tolak ah, tambah belakang depan tolak dia. Okay. Seterusnya kita tengok soalan ke 6 2K kuasa 2 tolak 50. Memang dia ada pattern macam perfect square kan? Tapi kamu tengok 2 bukan perfect square. 50 juga bukan perfect square. So first of all kita kena guna cara faktor sepunya dulu kan sebab 2 dan 50 tu sebenarnya kedua-dua boleh bahagi dengan 2 betul tak so 2 saya letak kat depan lepas tu dalam kurungan tu sebab saya keluarkan 2 kan 2k kuasa 2 kalau saya keluarkan 2 atau saya bagi 2 saya hanya tinggal k kuasa 2 saja betul tak lepas tu tolak saya salin balik 50 sebenarnya saya, kalau saya bahagi dengan 2, saya dapat 25. Okay? Kita boleh buat cara macam ni. Kalau kamu tak boleh imagine, it's okay. Kamu salin balik. 2K kuasa 2. Kalau memanglah kamu nak guna cara ni, okay juga. Kamu baru boleh nampak kan? Okay? So, 2 dengan 50, saya bagi dengan 2. Okay, 2K kuasa 2, saya dapat K kuasa 2. Yang sini, 50. Okay, saya bagi dengan 2, saya dapat 20 lima. Okey, sama juga. Okey, jawapan sama juga. Okey. <tuh> so sekarang dah habis belum? Belum habis kan? Kalau kamu dah nampak pattern macam ni, K kuasa dua, dah, depan, dua tu dah tak boleh buat apa-apa dah. So, kita memang salin balik. Okay? Tapi kurungan K kuasa dua tolak 25 ni, sebenarnya dia adalah rumus kuasa dua. Kita masih boleh selesaikan lagi. Sebab kat depan nampak tak K hey, kuasa 2 memang perfect square Yang kat belakang tu 25 juga perfect square apa? Perfect square bagi 5 Betul tak? 5 kalau saya kuasa 2 Memang saya akan dapat 25 Jadi Kalau kamu nampak depan adalah perfect square Belakang juga perfect square Tengah tu ada tolak So jawapan kita mesti macam mana? Dia mesti jadi dua kurungan Betul tak? Dan jawapan kita mesti adalah satu tambah satu tolak. Okey, kita hanya ambil perfect square saja. Okey. K kuasa 2 adalah K punya perfect square. So depan tu K, belakang tu 5. So K tambah 5, K tolak 5. Itu je. Itulah jawapan kita. Okey. So kita tengok lagi soalan ketujuh. Okey. Soalan ketujuh ni kita nampak ada tujuh dan lapan juga sama pattern. Kita nampak apa? Dia ada empat. <coughs> dia ada empat sebutan. Betul tak? Kalau kita nak buat, sebenarnya kita boleh buat grouping. Okey, kita boleh buat. Sebelum kita buat, kita buat grouping dulu. Okey, boleh juga sebab empat, dua, lapan, sepuluh. Mereka ada sebutan apa? faktor sebunya. Betul tak? Setiap sebutan ada faktor sebunya. Iaitu kita boleh keluarkan dua. Okey. Tapi kalau kita nak buat, okay, sebab sini ada P dan Q. Dan sebenarnya kita boleh asingkan mereka. So, first of all, apa yang kita boleh buat tu kita kumpulkan dulu. Okay? Untuk pemboleh ubah yang sama. Maksudnya, P tu saya kumpulkan dengan P dulu. Okay? 4P kuasa 2, saya tambah dengan 8P. Saya kumpulkan dulu. Yang ada Q tu saya kumpul dengan Q. So maksudnya tambah 2 Q kuasa 2. Yang 10 Q tu depan ada tolak kan. So saya tolak 10 Q. So first saya buat benda macam ni dulu. Dan lepas tu kita boleh buat bahagian demi bahagian. Yang depan ada P kan. Okay kita buat HCF. Iaitu faktor sepunya. Dan belakang ada Q. Kita boleh teruskan untuk cari faktor sepunya dia. Okay. So kat sini, 4 dan 8 memang kita boleh keluarkan 4. Kedua-dua boleh bagi 4. Betul tak? Lepas tu P dengan P ni, P kuasa 2 dengan P, kita boleh keluarkan 1 P. Jadi, bila kita keluarkan 4 P, dalam kurungan masih masih baki apa? 4 P kuasa 2 kita bagi 4 P, masih ada 1 P lagi. Betul tak? Lepas tu 8, kalau kita bagi dengan 4, ada dua. Okey, P bahagi dengan P dah tak ada dah. Okey, sebenarnya kita boleh asingkan, kita boleh buat macam ni. Kalau kamu tak nampak lah. Okey, boleh buat benda macam ni, macam tadi. Dan jawapan dia memang sama saja. Dua, kita dapat dua P kuasa dua. Okey. Okey. Kita boleh keluarkan empat. Nah. Boleh terus keluarkan empat. Okey. Kalau saya bahagi empat, memang dapat P kuasa 2 lah. Tambah dengan 2P. Lepas tu ada satu P lagi boleh keluarkan. Betul tak? So, bila saya keluarkan P, sini bagi satu P tambah 2. So, jadi itulah jawapan kita. 4P darab dengan P tambah 2. Okay? Itu bahagian depan. Lepas tu bahagian belakang kita tambah. Lepas tu nampak tak? 2Q kuasa 2 tolak 10. Maksudnya, kedua-dua sebutan ni kita boleh keluarkan faktor sempurna 2 q lagi. Betul tak? Sama je. So 2Q kuas 1 Bila saya keluarkan 2Q, dia bagi Q lagi. Dan lepas tu 10, kalau saya keluarkan 2, saya bagi 5. Q tu dah keluar dah. So bagi 5 saja. Okay? Itulah jawapan kita. Okay? <tuh> so next sekali kita tengok yang soalan yang ke-8. Okey, macam mana nak buat? Okey, perlu tak kita buat grouping? Sebab kat sini kan, kalau kamu nampak dah. Okay, kalau kamu nampak, sebenarnya kita boleh buat macam ni. Sebab 2 dan 8 tu nombor genap. 5 dan 20 tu, mereka boleh bagi dengan 5. So, tak perlulah grouping dah. So, kita tahu. Kita buat dulu yang depan sebab dia dah siap-siap dah. Dah, dah grup siap-siap dah. Okay, yang sini juga sama. Okay, so macam mana? Yang depan ni, kita boleh keluarkan 8 dan dua ni kita boleh keluarkan dua betul tak? Depan sini ada N. Sebutan di belakang ada N. So saya keluarkan N. Jadi saya hangit. masih ada M. Okay. Dua MM tu dah keluar dua N dah. Masih ada M lagi kat dalam. Okay. Lapan bahagi dua kita dapat empat. Dan N tadi dah keluar dah. Itulah jawapan yang di bahagian depan. So yang kat belakang ni, apa yang kita perlu keluarkan? Okey, kita boleh keluarkan nah nampak tak ada negatif kat sini. So sebenarnya kita boleh keluarkan negatif 5, betul tak? Kalau saya keluarkan negatif 5, negatif 5 bagi m tu, nah nampak tak? Sebenarnya dia macam ni. Okey, cikgu tulis kat tepi sini ya. Tunggu dulu. Okay, cikgu tulis kat bawah lebih baik. 5M tambah 20. So, kalau sebab saya tak nak ada negatif kan. So, saya keluarkan negatif 5. So, bila negatif 5M, saya bagi dengan negatif 5M. Saya memang dapat M. Tapi 20 ini kalau saya bahagi dengan negatif 5. Positif, negatif memang saya akan dapat negatif. Betul tak? So, lepas tu 20 bahagi dengan 5. Saya dapat 4. So jadi saya akan dapat lagi jawapan negatif 5 kat luar. Yang kat dalam tu M tolak 4. Okay. Kat sini dah habis belum? Okay. Ramai pelajar dah ingat, oh dah habis dah kan? Okay. Tapi nampak tak? Sebenarnya kat dalam sini mereka ada sebutan serupa lagi. M tolak 4. M tolak 4. Nampak tak? So kalau kat sini cikgu letak satu kurungan yang besar. Okey, cikgu letak satu kurungan yang besar. Sepatutnya lukis macam ni ya. Kalau ada satu kurungan yang besar, cikgu letak kat luar lah. Okey. Guna pen kuning tu. Okey. Cikgu letak kat sini. Okey. Maksudnya kalau sebutan di depan ni dia ada m tolak 4. Dia ada faktor dia ada m tolak 4. Belakang punya sebutan juga ada m tolak 4. Maksudnya kedua-dua sebutan kat sini mereka ada apa? Mereka ada faktor sepunya m tolak 4 betul tak? Jadi sebenarnya saya masih boleh keluarkan M tolak 4. Okey, maksudnya next step kita kan. Kita keluarkan M tolak 4. Mengapa? Sebab M tolak 4 tu adalah faktor sepunya untuk kedua-dua benda ni. Okey. So, sekarang bila saya keluarkan M kuasa 2 ni, maksudnya kurungan di dalam tu hanya baki apa? Masih ada 2N lagi kan? So, 2N. Lepas tu, ada satu tolak lima lagi. So, saya tulis tolak lima. So, jadi itulah jawapan kita. M tolak empat tu dah dikeluarkan. So, itu tinggal itu saja. Nampak tak? Kalau kamu tak percaya, kamu darab masuk tengok. Kita mesti akan dapat jawapan ini. Kita, kamu boleh kembangkan balik. Okay. Hopefully, kamu semua faham dengan soalan ini. Okay. So, sekarang Nampak tak? Okay. Cikgu buat macam ni. Ya. Kalau nak jelas. Okay. Ini ada satu benda. Okay. Tolak dengan satu benda kat sini kan. Betul tak? So, bila kita nak nak uh, cari faktor sepunya, memang M tolak 4, M tolak 4 juga merupakan faktor sepunya. Okay. Ungkap, untuk ungkapan kat depan dan belakang kan. So jadi kita boleh keluarkan M tolak 4. Boleh keluarkan. So bila kita keluarkan M tolak 4 tu kita letak kat luar. Okay nampak tak? Letak di luar. Dan dalam kurungan yang cikgu letak yang kuning tu. Dia dalam kurungan tu baki apa? Dia masih ada 2N betul tak? Masih ada tolak 5 betul tak? Sebab kedua-dua ni dah faktor sepungnya dah keluarkan dah. So M tolak 4 saya letak kurungan di luar. Dan ada lagi satu kurungan yang baki 2N tolak 5. Itulah jawapan kita. Okay. So, kita teruskan dengan latihan 10. Okay. Latihan 10 ni memang kita kena guna kaedah cuba-cuba atau kaedah darab silang. Sebab mengapa? Dia memang ada pattern dia. Pattern kuadratik. Kalau kamu nampaklah okay, soalan kita. Okay, kamu nampak kalau dia ada pattern macam ni. Okay, sorry. Cikgu besarkan dulu. Okay. Kamu nampak pattern macam ni. Dia ada X kuasa 2. Dia ada X. Lepas tu tak ada X. Dia memang ada pattern macam ni. Nah, tengok contoh-contoh yang cikgu beli tu. Pagi tu. Okay. Dia ada X kuasa 2. Ada X. Tak ada X. Betul tak? Kita nampak ada pattern macam ni. Ada P kuasa 2. Ada P tak ada P dah. Nampak tak? Y kuasa 2, Y tak ada Y. X kuasa 2, X tak ada X. Yang inilah bentuk kuadratik. So, kalau kita nampak saja pattern macam ni, sebenarnya kita boleh selesaikannya. Kita boleh faktorkan dia dengan menggunakan kaedah cuba-cuba. Okay, macam mana masih ingat tak? Hari tu, dalam video yang cikgu rakam tu ada terangkan betul tak? sebenarnya kita boleh terus nampak saja pattern macam ni kita terus letak satu pangkah betul tak dan pangkah tu kamu kena ingat nah yang depan ni x kuasa 2 tu okey kita nak tulis kat sini 12 tu kita nak tulis kat sini selepas tu kat tengah-tengah sini tambah 7x kan so cikgu tulis kat sini 7x so sekarang kamu tanya kamu sendiri x kuasa 2 ni Okey. Dia terdiri daripada apa? So kita tahu x kuasa 2 terdiri daripada x darab x. Betul tak? Dan seterusnya, kita nak yang kat sini kita nak cari apa nombor darab dengan nombor apa kita boleh dapat 12. So kita tahu faktor dia adalah 12 ni sebenarnya dia ada kita ada pasangan kan 1 darab 12 salah satu pasangan kita boleh dapat 12. Atau Dua kita darab dengan enam. Dapat juga dua belas. Atau tiga darab dengan empat. Maksudnya ketiga-tiga pasangan ni sebenarnya mungkin juga adalah jawapan kita kat sini. Sebab nombor apa darab dengan nombor apa kita akan dapat dua belas. Memang ketiga-tiga pasangan ni boleh dapat jawapan dua belas. Tapi bukan itu saja kita nak nombor tu bila kita darab okey dapat 12 tapi bila kita tambahkan dia kita akan dapat 7x macam mana yang kita boleh dapat so kita boleh observe lah 1 dan 12 tu kalau kamu tambah atau tolak pun kita memang tak akan dapat 7 betul tak sebab 12 tambah 1 kita dapat 13 kalau kamu tolakkan dia memang kita dapat 1 saja uh, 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 11 saja so tak mungkin so ini kita cancel Okey, kita tak nak. 6 dan 2 ni tambah kalau tambah kita dapat 8. Kalau kamu tolak kamu dapat 4. So tak akan dapat 7 juga. Tapi nampak tak pasangan kat sini? 3 dan 4. Okey. 3 dan 4. Hmm. Kamu tengok ah, 3 darab 4 kita dapat memang kita dapat 12. Lepas darab silang, X darab 3, kita dapat 3X. X darab 4, kita dapat 4X. Hmm. So, 3X dan 4X memang kita akan dapat 7X kan? Macam mana? Kita tambahkan dia. Betul tak? 3X tambah dengan 4X. Okay? Jadi, kalau tambah tu kita tak perlu ubah apa apalah Sebab depan pun tambah kan? So, jawapan kita adalah X tambah 3, X tambah 4. Itulah jawapan kita. Okay. Senang saja kan? Okay, kalau senang kita boleh cuba lagi. Okay, soalan yang kedua sama juga. Okay, depan dengan belakang yang kat tengah tu kita lukis satu pangka macam ni. Okay, so kita tahu yang kat tengah tu adalah tolak x. So kita tulis kat sini lah tolak x, x. Okay, so sekarang kita tengok x kuasa 2 tu memang kita dah tahu. Mesti X darab X. Betul tak? Pasangan dia memang macam tu. Tapi untuk 30, dia banyak pasangan. Betul tak? Kita boleh dapat pasangan apa? Kalau 30. Kita tahu 30 tu, 1 darab 30. Boleh kan? 2 kalau kita darab dengan apa? 2 darab dengan 15. Ada lagi tak? Apa pasangan lagi? 3 kita darab dengan? 10. Okey. Ada lagi tak? Okey, 30 boleh bagi dengan 4 tak? Kita boleh kira macam tu. Boleh kan? Okey. Tapi 30 boleh bahagi dengan 5. So kita tahu 5 darab 6 juga 30. So sekarang kita ada empat kemungkinan. Ada empat pasangan. Ha. Sebab empat pasangan ni memang kita boleh dapat 30. Okey. Tapi yang mana satu lebih sesuai? lepas darab silang, kamu tengok ada kaitan tak? Kalau 30 dengan 1 tu, boleh tak kamu dapat negatif 1? Sebab tolak X tu, kat koefisien kat depan tu, memang perkali kat depan tu tolak negatif 1 kan? So, tak boleh dapat. Dia jauh, beza jauh sangat. Okay? So, hanya 5 dan 6 tu mungkin boleh dapat X, negatif X. Okay? So, kita pilih lah 5 dan 6. Okay. So kalau saya tahu saja 5 dan 6. Lepas tu kita buat darab silang. X darab 5 kita dapat 5X. X darab 6 kita dapat 6X. Okay. Lepas tu kamu tanya kamu sendiri. Bagaimana kamu nak jadikan 5X dan 6X ni boleh dapat tambah. Lepas tambah tolak kita boleh dapat negatif X. Okay. Kalau kamu guna 6X tolak 5X, memang kita dapat X saja. Betul tak? Tapi sini ada negatif. Kalau negatif maksudnya kita nak ambil nilai yang kecil tu tolak dengan nilai yang besar. So maksudnya kita ambil 5 tolak 6. Barulah kita sini kena letak satu negatif. Barulah kita boleh dapat negatif X. So kalau kat sini kita kena letak X. Maksudnya 6 kat depan sini kena letak X juga. Tak salah kan? Kalau kamu cek balik 5 darab negatif 6 memang kita dapat negatif 30. ha, itu dia. So, kalau kamu dah nampak bila kita darab kita dapat 30, okey, darab dapat negatif 30, bila kita tambah kita dapat negatif x. So, dengan cara ini, okey, bolehlah terus tulis jawapan anda. Okey, jawapan kita x yang kat sini tambah 5. Okay. Yang bawah tu X tolak 6. So just tulis saja X tolak 6. Okay. Itulah jawapan dia. Senang saja kan? Okay. Kita teruskan. Okay. Soalan yang ketiga. Sama juga. Okay. Yang ini sebab depan dia ada tiga kan? Nampak tak? So bila kita buat bukan saja kita tak nak test yang belakang. Kita nak test juga yang depan. Okay. Bolehlah kita terus lukis macam ni dulu. Yang kat tengah tu 5x. So cikgu terus tulis lah 5x. Okay. Lepas tu kita kena tanya kita sendiri. 3x kuasa 2 ni. Okay. Kalau kita nak uh, cari faktor dia. Dia ada pasangan 1 darab 3 saja. Okay. Memang satu choice sajalah. So maksudnya x kuasa 2 tu kita kena asingkan. X dengan x. Okay. Lepas tu satu tiga, satu satu. Okey, tiga X dengan satu. Okey, maksudnya tiga X dengan X lah. Okey, lepas tu kita nak check belakang pula. Okey, dua ni hanya satu choice saja juga. Choice tu apa? Satu darab dua, betul tak? Hanya satu pasangan saja. Tak ada pilihan lain dah. So, cikgu terus tulis. Satu dengan dua. Okey, so sekarang kita check balik. Darab silang, ah, 3X darab 2, kita dapat 6X. X darab 1 kita dapat X So macam mana kita boleh dapat 5X hmm. Kalau X dengan 6X ni Macam mana kita nak dapat uh, 5X ni Senang saja kan Kita kena ambil 6X Tolak dengan X Barulah kita dapat 5X betul tak Kalau tolak maksudnya kat depan sini Kita kena letak negatif juga So jadi akhirnya jawapan kita adalah 3x tolak 1. Okey, satu kurungan 3x tolak 1 dan satu lagi x tambah 2. Senang kan? Okey. So next kali kita tengok lagi yang sini 4x kuasa 2 tolak 18x tambah dengan 20. Macam mana kita nak dapat jawapan? Sama juga. Okey. Buat satu pangkah. Okey. Kat bawah sini dia adalah negatif 18x. Tulislah. Just tulis dulu. Lepas tu barulah kita tengok satu demi satu. Kena berhati-hati ya. Sebab kat depan sini dah ada nombor. Maksudnya dia ada dia ada kemungkinan. Okay. Dia ada dua dua set atau dua kumpulan. Okay. Pasangan. Maksudnya 4 ni kita tahu X kuasa 2 memang tahu dah atas ada X, bawah ada X. Yang 4 ni sebenarnya dia ada dua pasangan. Satu darab 4. So maksudnya nanti mungkin juga kita boleh guna 4 dengan 1. Okay? Atau kita boleh guna 2 darab 2. Okay? Kita kena buat cuba-cuba lah. That's why cara darab silang juga di, uh, dikatakan sebagai kaedah cuba-cuba. Kita kena try and error. Kalau pasangan ni tak sesuai, kita kena tukar lah. Okay? So, kita, lepas tu kita kena tengok, check balik yang belakang. Yang 20 ini, okay, untuk yang 20, dah tempat kan, cikgu tulis kat sini ya. Yang untuk yang 20, kita kena check juga. 1 darab 20, salah satu pasangan dia. Atau 2 darab 10. Okay. 3 tak boleh kan? Tapi 4 boleh. 4 darab So kalau kat sini dah tak ada dah, dah. Maksudnya dia ada banyak kemungkinan. So tengok kamu nak pilih yang mana satu saja. So kita just try and error lah ha. So first mungkin cikgu tulis dua dengan dua. Tak tahu betul atau salah tapi tulis. Okay. Uh, cikgu pun pen yang lain lah. Pen biru. Okay. Kalau saya pilih dua dengan dua. Okay. So yang belakang kalau saya pilih set empat dengan lima. Kita tak tahu betul atau salah tapi just pilih dulu. Empat dengan lima. Okay. So kita kena check darab silang. Empat darab dua kita dapat lapan X. Okay. Lepas tu dua darab lima kita dapat sepuluh X. Eh, Macam kita nampak. Ada nampak tak pattern? Ha, kita pilih. Maksudnya lapan dan sepuluh bila kita tambah dapat lapan belas. Maksudnya. Okay, arah kita dah betul dah. Okey, memang kita akan dapat negatif 18. Maksudnya pasangan yang kita pilih tu dah betul. Jadi tak perlu ah ha, laki lah kamu, tak perlu lah tukar pasangan yang lain. Okey. So sekarang kita hanya nak tengok saja. 8x dengan 10x ni macam mana kamu nak dapat negatif 18x? Macam mana? Kita nak tolak saja kan sebab negatif tu maksudnya kamu putang orang dia mesti kamu nak tolak dengan tolak. Okey. Negatif 8 X hutang orang 8 ringgit. Hutang lagi 10 ringgit. Maksud kalau kita tambahkan negatif 8 dengan negatif 10 tu, kita akan dapat negatif 18. So kalau sini nak tambah negatif, depan juga kena letak negatif. Kena letak negatif. So apa apakah jawapan kita? Okey. Dah tahu kan? 2 X tolak 4. Okey. Dan satu lagi 2x. Okey, kat sini tak sensitif ah, ha? so tak boleh tulis dah. Okay, it's okay. Cikgu tulis kat bawah. Kena tulis macam ni. 2x tolak 4. Okey. Dan jawapan kita 2x okay. sebab bila kat tepi tu dia tak sensitif dah. Nak tulis tu susah. 2x tolak lima. Okay, tak dapat tulis. Tapi it's okay. Ha? Tahu ha? jawapan kita memang macam ni. Okay, kita boleh dapat dari sini. 2x tolak 4 dan 2x tolak 5. Itulah jawapan kita. Okay. Dia jadi macam ni pula. Tapi it's okay. Okay, itulah okay, jawapan kita. Boleh tak semua? Okay, hopefully semua boleh jawab ha, soalan macam ni. Okay, so uh, itulah untuk hari ini. Terima kasih semua.